Tuan ni. Sebab tu law ni akhir zaman ni benda jadi pelik. Akhir zaman ni banyak benda jadi pelik. Kalau dulu lain, law lain. Saya nak bagi contoh dekat tuan-tuan mudahlah akhir zaman ni. Dulu. Yang duk pakai baju koyak, yang duk pakai seluar koyak, baju carik, seluar carik, orang susah ke orang kaya? Dulu. Susah. Seluar bertampung, baju bertampung. Dulu, hak jenis pakaian bertampung ni, orang susah yang pakai. Betul tak? Lah terbalik kuang. Hak susah pakai baju elok, hak orang kaya baju carik. Baju hak carik ni kalau beli kat shopping mall lebih mahal daripada baju hak tak carik. Betul ke tak? Betul ke tak? Tuan-tuan ni faham ke saya mengajar ni?